isu status sembelihan ayam sering menjadi pertikaian dalam kalangan pengguna berpunca daripada salah faham dan kurang pemahaman mengenai prosedur penyembelihan ayam dari rumah-rumah sembelih yang dipersijilkan halal oleh Jakim, Jain atau Main. Dalam konteks pensijilan halal, sudah pasti kesemua syarat penyembelihan wajib dipatuhi berpandukan Malaysian Standard 1500-2009 dan Manual Prosedur Persijilan Halal Malaysia Domestik 2020. untuk mengetahui rumah sembelih dan produk ayam yang mempunyai sijil pengesahan Halal Malaysia yang masih sah anda boleh layari portal rasmi Halal Malaysia atau muat turun aplikasi Verify Halal dan Smart Halal dan anda boleh layari Facebook bahagian Hub Halal Jakim. ingat yakini Halal Malaysia Ada yang tahu ini proses apa Proses dan metode ini sering digunakan untuk rumah makan olahan ayam Proses ini bertujuan untuk memisahkan ayam sebelum disembelih Metode ini juga dikenal dengan Electrical Waterbed Stunning. Ayam akan dimasukkan ke dalam bak berisi air yang telah diberi aliran listrik, tetapi tidak semua tubuh ayam akan dimasukkan ke dalam air, hanya bagian kepalanya saja. Proses Waterbed Stunning ini dilakukan dengan menggantung ayam secara terbalik pada mesin gantungan yang berjalan, lalu selanjutnya ayam akan masuk ke dalam bak berisi air. Setelah pingsan, selanjutnya ayam akan disembeli seperti biasanya. Metode ini dilakukan untuk memudahkan penyembelian hewan, khususnya dalam skala besar. Baik, terima kasih kerana menonton video tersebut. Sekarang mari kita teruskan dengan penerangan seterusnya untuk memahami dengan lebih jelas berkaitan topik sembelihan halal, standard dan prosedur import yang akan kami bentangkan. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Lama sekali terima kasih kerana menonton pembentangan kami hari ini Sebenarnya dalam era globalisasi sekarang Makanan bukan sahaja datang dari ladang tempatan Tapi juga dari luar negara Banyak daging, ayam dan burung yang kita makan hari ini Diimport dari negara seperti Brazil, Australia, New Zealand, Thailand dan China Globalisasi memudahkan kita Tetapi pada masa yang sama menimbulkan beberapa soalan yang penting. Antaranya ialah adakah semua makanan import ini memenuhi syarat halal dan bagaimana pula dengan proses sembelihan. Oleh itu, dalam pembentangan ini kami akan cuba jelaskan secara ringkas dan mudah supaya kita dapat memahami isu sebenar berkaitan daging import dan prosedur halal di Malaysia. Dengan ini, kita boleh melihat kenapa JAKIM sangat menekankan audit halal dan pematuhan syarat sembelihan. Sembelihan. Baik, pertama sekali, sebelum kita bincangkan stunning, kita perlu faham prinsip asas sembelihan dalam Islam. Sebagai contoh, rukun sembelihan ialah yang pertama penyembelihan ia mestilah muslim berakal dan berniat kerana Allah Subhanahu taala dan yang kedua alat sembelihan ia mesti tajam dan mampu untuk memutus saluran utama dan yang ketiga menyebut nama-nama Allah seperti uh, sekurang-kurangnya bismillah dan yang keempat memutus empat saluran utama iaitu halkum, urat marik dan dua urat darah. Dan yang terakhir yang kelima, haiwan masih hidup ketika disembelih. Ya, dan sebenarnya jika semua syarat ini dipenuhi, sembelihan dianggap sah dan halal. Ini juga menjadi asas syakim dalam menjalankan audit halal. Seterusnya, kita masuk kepada stunning. Sebenarnya, stunning adalah proses untuk melemahkan haiwan supaya ia tidak agresif. Semasa disembelih, sebagai contoh untuk ayam biasanya digunakan stunning. Elektrik dan haiwan tersebut akan pensan tetapi tidak mati. Manakala untuk lembu, digunakan stunning mechanical Yang dibenarkan oleh Zakim ialah non-penetratable. Namun begitu, jika haiwan mati sebelum disembelih akibat stunning, itu dikira haram oleh itu boleh disimpulkan bahawa stanin hanya berfungsi sebagai bantuan bukan pengganti sembelihan sembelihan. Dan itu, Jakim menetapkan beberapa syarat supaya stunning dibenarkan. Antaranya, haiwan tidak mati sebelum disembelih, alus elektrik dikawal dengan baik, penyelia muslim hadir semasa proses dan terakhir haiwan disembelih segera selepas pensan. Sebenarnya, audit luar negara kadang-kadang menepati kesilapan. Contohnya, ayam mati terlalu awal atau pekerja lupa sebut nama Allah. Kes seperti ini boleh menyebabkan sijil halal digantung. Oleh itu, semua kilang wajib mematuhi MF1500 dan audit jakim untuk memastikan kehalalan terjamin. Sekarang mari kita bincang soalan pertama. Adakah penggunaan elektrik sebelum sembelihan melanggar syarat sah sembelihan? Sebenarnya tidak. Selagi haiwan masih hidup selepas pensan, sembelihan tetap sah. Pensan sahaja tidak menjejaskan hukum. Yang haram hanyalah jika haiwan mati sebelum disembelih. Betul. Dan ini menunjukkan bahawa standing hanyalah bantuan bukan berganti sembelihan. Untuk soalan kedua, jika haiwan pensan selepas renjam tetapi disembelih dalam keadaan hidup, adakah halal? Ya, halal. Pensan tidak sama dengan mati. Hantung mesti masih berdegup dan darah mengalir semasa disembelih. Oleh itu, prosedur, uh, prosedur yang ikut piawal halal tidak menjejaskan kehalalan. Jadi kesimpulannya di sini, Stanim bukan suatu ancaman kepada kehalalan daging. Yang paling penting ialah syarat sembelihan mestilah dipatuhi. Selain itu, Malaysia mempunyai sistem halal yang kuat. JAKIM sentiasa memantau kilang untuk memastikan pengguna yakin dengan produk mereka. Terima kasih kerana menonton pembentangan kami ini. Semoga penerangan ini jelas dan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Secara keseluruhan, kita boleh faham bahawa sembelian halal tetap kena ikut syarat Islam. Stunning memang boleh digunakan, tapi pastikan haiwan itu tidak mati dahulu sebelum disembelih. Jakim sudah tetapkan panduan supaya proses ini selamat dan tak jejaskan status halal. Jadi, selagi ikut syarat, penggunaan stunning masih dianggap dibenarkan.